Saya rasa badan saya ringan lah, sedap, boleh meracun. Oh, sebelum ni meracun tak? Tak. Oh, bila minum ni, teruslah meracun? Haa, boleh lah. Oh, hebat ni. Ya, badan pun segar lah rasanya. Haa, makan air. Terima ni eh. Memang kita awet muda ya. Lepas tu saya belilah, suruh nak beli satu kotak. Okey. Minum ni. Okey, jadi untuk penghargaan eh, kita syarikat hadiahkan satu ni untuk puan lah.